KPM. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Syukran jazilan jami'il musyahidin Wa syukran aydan li idha'atil didik TV Wa ahlan wa sahlan Wa marhaban bikum min jadid ila bernamish Tarik ilan najah SPM ishrin ishrin halukum jami'an Apa khabar sahabat-sahabat, murid-murid, pelajar-pelajar dan guru-guru semua Mudah-mudahan semuanya baik-baik saja hari ini. Yang paling penting, kita mengekalkan penjarakan fizikal, kita cuci tangan dan kita jarakkan dengan orang lain satu meter. Mudah-mudahan kita dapat putuskan rantaian COVID-19. Baik, hari ini kita nak belajar tentang topik pelajaran Tasawur Islam Kertas 2. Dan mesti korang nak tahu dengan siapa kita akan belajar hari ini. Jom kita saksikan. di studio hari ini Ustaz Zazali tadi gambar Ustaz macam ni. Ya. Yeah. Yeah. <laughs> Okey Ustaz. Hari ini topik kita subjek kita adalah tasawur kertas 2. Tadi kita dah belajar tasawur kertas 1 dan pelajar-pelajar rasanya boleh skor 40 markah dalam kertas yang pertama. Dan sekarang ini Ustaz kita nak belajar tentang tasawur kertas 2. Mungkin yes. ada sikit daripada Ustaz tentang pelajaran tasawur ni. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ya. Okey dari Iman yang hensem kacak. Terima kasih. Okay. So, <laughs> tentang tasau Islam kertas 2. Uh -huh. ha, sebenarnya kertas ini dia melibatkan penilaian kepada pelajar dan calon SPM berkenaan tentang konstruk pengetahuan, uh -huh. pemahaman, aplikasi dan juga analisis. Uh -huh. Dan yang paling yang paling penting pelajar dan calon kena tahu bahawa kertas 2 ini tidak ada objektif. Oh. Semua soalan subjektif. Ah ha, itu yang kena hati-hati di situ. Sebab hmm. kalau dia tak fokus, pelajar tak fokus kepada soalan ataupun tak fokus kepada kehendak soalan, pelajar berkemungkinan akan cuai dan juga akan melakukan kesilapan. Hmm. Ya, dan hari ini kita nak belajar dengan ustaz dan kita tak nak melakukan kesilapan. Tapi sebelum tu, ustaz, jom sama-sama ustaz kita ke sana dan kita nak patuhi SOP yang gariskan. Silakan ustaz. Okey, macam biasa kita nak pakai dulu hand sanitizer. Okey, sebelum kita mulakan kelas dan korang semua pun sebelum mulakan kelas, kita pakai hand sanitizer, kita bersihkan tangan kita dan uh, jangan lupa kita kekalkan penjarakan fizikal di antara kita. Dan sekarang ni kita dah boleh buka face mask kita dan jangan buang merata-rata tau letak dalam plastik yang kita dah bawa supaya kita tak terkena jangkitan pada uh, kuman pada tempat yang kita pun tak tahu dekat meja ni ada kuman dan sebagainya. Okey, ustaz. Okay. Oh nampak wajah berseri-seri <laughs> daripada ustaz kan sebab topik kita pun tentang tasawur Islam, gambaran yes, tentang Islam. Baik, selepas ini kita nak bersama dengan pelajar-pelajar dan murid-murid yang akan bersama dalam kelas kita, tapi kita berehat dulu boleh tengok. Tapi sebelum tu kita nak tahu juga pandangan pelajar-pelajar tentang subjek Tasawur Islam kertas 2 ni. Jom kita saksikan. Dide TV KPM. Saya suka subjek Tasawur Islam sebab saya nak mendalami konsep-konsep dalam Uh, subjek ini. Jadi saya nak rakan-rakan semua, marilah kita sama-sama belajar subjek tasawuf Islam, tasawuf Islam the baik. Saya suka sangat belajar tasawuf Islam. Kerana dengan menghayatinya, saya dapat elakkan diri saya daripada fahaman yang bertentangan dengan ajar Islam. Tajuk tasawuf Islam ni best sangat, tetapi tajuk penyelesaian masalah ni sukar bagi saya. Tapi tak apa. Jangan risau. Cikgu ada. Jangan di TV pun ada dan dengan mengamalkan konsep bayi tu iaitu baca, hafal dan ingat. InsyaAllah, A plus untuk Tasir Islam ni ada dalam penggambar. Didik TV KPM Hmm, sahabat-sahabat kita kata mudahlah subjek ni Ustaz. Hmm. Mudah ke sebenarnya? Tengok kepada strategi dan juga teknik calon atau pelajar masa menjawab soalan ini. Hmm. Kalau dia orang tahu konsep dan dia orang mengurangkan kesilapan, InsyaAllah, orang akan dapat berikan jawapan yang bertepatan. Ha, itu mm -hmm. yang kena ingat. Walaupun pastikan calon kena tahu bagaimana untuk memastikan jawapan anda tepat dengan kena soalan. Alright, Jadi, ya. strategi itu Ustaz akan bongkarkan selepas ini. Korang jangan sabar-sabar jangan ke mana-mana. Kita akan bersama lagi selepas ini dengan pelajar-pelajar yang akan menyertai kelas kita pada hari ini. Kita berhasil ketika Road to Success SPM Ishrin. Ishrin. Didik TV KPM Didik TV KPM Antum ma'ana Tariq Ilan Najah SPM Ishrin Ishrin Okey Hari ini topik kita Tasawur Kertas 2 Dan murid-murid tadi sebutkan tentang Tasawur ini senang rupanya Dan selepas ini Ustaz akan ceritakan strateginya bagaimana Tapi sebelum tu Kita nak tengok murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini, tapi spesialnya sebelum kita nak kita nak siarkan kepada anda semua, bukan semua uh, di kalangan pelajar-pelajar ini murid-murid ini uh, ...beragama Islam. Ada di kalangan mereka yang bukan beragama Islam. Orang mesti nak tahu kan? Ha, kita saksikan siapa pelajar-pelajar murid-murid yang bersama dengan kita hari ini. Mm -hmm. Alright, yang pertama kita bersama dengan Irfan Azhar kita ada Adwi ah macam mana nak sebut ni Adwi ke apa? Adawiya. dan seterusnya kita ada Nur Isla, Ahmad Aiman dan wow special hari ini kita bersama dengan Ustaz Suveta. Tu si Vati. Ah okey, apa khabar semua? Ah, apa khabar semua? Baik, Baik. alhamdulillah. Okey. Ha, saya rasa teruja sangat sebab apa walaupun subjek kita tasawur Islam, ada juga murid-murid kita daripada bukan beragama Islam. Baik, tanpa melengahkan masa lagi, saya nak serahkan kepada Ustaz untuk meneruskan kelas kita pada hari ini dalam subjek tasawur Islam kertas 2. Silakan Ustaz. Alhamdulillah. Terima kasih kepada Dain Aiman. So, sehari ini, sebelum itu, hai semua, sihat eh? Anak-anak murid saya dan juga kepada semua uh, pelajar ataupun murid-murid calon-calon SPM tahun 2020 yang berada di rumah. Okay, hari ini kita akan sama-sama merungkaikan bagaimana cara yang paling ampuh, yang paling senang dan yang paling bagus untuk kita tackle soalan bagi Kertas Dua Tasawud Islam tahun ini. Okay. Okay. Untuk itu... Pertama sekali, sebelum saya merungkaikan beberapa perkara dan teknik serta panduan yang calon-calon perlu berikan perhatian, kita bicara dulu perkara asas tentang tasawuf Islam kertas 2. Okay, masa yang diperuntukkan kertas 2 Tasawuf Islam ini ialah selama 2 jam 30 minit. Jadi dicadangkan kepada semua calon, semua murid untuk mengambil masa 30 minit saja untuk satu soalan sebab calon perlu jawab lima soalan sahaja. lima soalan sahaja. Dan soalan satu, calon mesti jawab. Kalau calon tak jawab, jangan terkejut kalau calon hilang 20 markah. Mm -hmm. Berhati-hati di situ. Okay? Dan soalannya ada tujuh soalan. Dan juga soalan pecahan dia, dia, terbagi kepada tujuh soalan yang besar. Okay? Soalan satu, dia akan tanya bab satu tekatan empat. Soalan dua, dia akan tanya bab dua tingkatan empat. Soalan tiga, dia akan tanya bab tiga tingkatan empat. Soalan empat, dia akan tanya bab empat tingkatan lima. Soalan lima, bab lima tingkatan lima. Soalan enam, bab enam tingkatan lima. Dan soalan tujuh, dia akan gabung. Sama ada bab empat dengan lima, atau bab empat dengan enam, atau bab lima dengan enam. <tuk> Dan satu rahsia. Awal-awal dah bagi rahsia <tuk> tadi. Okay, <tuk> kalau calon dia dapat kuasai bab 1 tingkatan 4, bab 4 tingkatan 5, bab 5 tingkatan 5 dan bab 6 ni calon boleh jawab 5 soalan. Hmm. Nah, ha, itu rahsia dia. Rahsianya. Ya. Yeah. Okey, dah pecah pula awal-awal rahsia. Kita maaf banyak-banyak. <laughs> okey, kemudian untuk penulisan calon dicadangkan gunakan pen, okey dan juga pastikan calon kalau boleh digalakkan satu soalan satu helai. Satu soalan, satu lain. Kalau calon jawab lima soalan, pastikan anda gunakan lima helai, hmm. okay. Dan juga tulisan kemas, okay. Dan pastikan calon buat pembuka jawapan. Kenapa kena buat? Sebab memudahkan penanda atau pemeriksa menanda kertas calon-calon sekalian. Ha, ingat, calon-calon ya, di rumah ataupun calon yang berada di studio pastikan buat pembuka jawapan untuk memudahkan tanpa menanda kertas anda. Uh -huh. nah, ini gambaran asas. Gambaran asas uh -huh. mengenai kertas 2 Tasawuf uh -huh. Islam yang mana kod dia ialah 5226 2 dua. Uh -huh. ha, pastikan calon jangan silap kertas sebab hari Khamis <laughs> tu hari terakhir tu. Hari last kali. Hari last. Ah uh, uh -huh. ni 25 Mac hari last. Ah ha, biasa hari last memang wudu ada dia dah Masa fikir lain dah. Ha, okay. Tapi ustaz, pembuka jawapan tu maknanya kita kena tulislah ni soalan satu Uh, poinnya A, B, C. Seperti itu ke Ustaz? Ah, ha, nanti saya akan kongsi. Ya? Cantik. Cantik. Oh, oh, ada okay. strategi dia. <laughs> <laughs> okay, InsyaAllah. Terima kasih. Okay. Dan tadi saya ada beritahu kepada semua calon, okay, kepada semua murid-murid, okay, untuk tingkatan empat kita ada tiga bab yang besar. Tingkatan lima pun ada tiga bab yang besar. Tingkatan empat kita ada asas pemikiran Islam. Tingkatan lima kita ada pandangan hidup Islam. Tekan, sorry, uh, Yang kedua ada pandangan hidup Islam. Dan yang ketiga ada institusi Islam. Dan jika kata lima pula kita ada ekonomi Islam, lepas tu kita ada falsafah perundangan Islam dan juga kita ada bab penyelesaian masalah. masalah. Okey, untuk memudahkan calon-calon di rumah ataupun yang di studio dan juga untuk dai juga. Mm -hmm. Okey, apa tajuk-tajuk yang akan di, dibincangkan dalam setiap bab? Okey, ini bab asas pemikiran Islam. Tajuk ada lima tajuk besar. Ha, ingat, bab satu wajib jawab. Ha, Okey, calon mesti kuasai asas pemikiran Islam. Ha, yang ini tajuk dia banyak sebenarnya. Okay, kita ada lima tajuk yang besar ketuhanan, kedudukan wahyu, bimbingan al-Quran dan sampai pengaruh yang merosakkan pemikiran muslim umat Islam. Trend dia 1.5 itu ah ha, trend dia ha, trend dia ialah kebanyakan soalan memang keluar untuk tajuk ni. Oh ha, so kena alert. Dan kena hati-hati. Kan? Ya okay. Pandangan hidup Islam kita ada tajuk rabbaniyah, syumuliyah, alamiyah waqi'iyah, murunah dan sabat. Bab ni kebiasaannya pengalaman saya 18 tahun mengajar tasawuf. Hmm. Pelajar atau pemurid dan calon dia tak gemar sangat jawab, jawab bab ni. Okey. Sebab dia yayah kat belakang tu. Oh. Ha, sebab dia macam alam payahlah. Ha, tinggal je lah. Okay. <laughs> ya juga. Ha, tapi sebenarnya calon kalau calon kuasa eh, bab dua ni sebenarnya mudah. Hmm. Sebenarnya. Okey, untuk institusi Islam bab yang ketiga, kita ada sistem pemerintahan dan pentadbiran Islam, kita ada sistem kehakiman menurut Islam dan juga kita ada sistem sosial Islam. Okey, ini tajuk untuk tikan 4. Kita terus tajuk tikan 5 boleh? Mhm. Mm okey, untuk bab tikan 5, okey, dalam bab ekonomi Islam kita ada empat tajuk yang besar, Islam dan harta, Islam dan hak milik, Islam dan pekerjaan dan juga falsafah dan sistem muamalah Islam. Okey, bab ni dai, ah bab ni Pelajar ataupun murid dan calon Dia gemar jawab Oh Sebab duit kot Ya betul Pandai <laughs> <laughs> Okey bab ha, duit semua suka Pandai <laughs> semua Aa. suka ha, Tapi Kalau dia cuai Masalah oh. Hilang markah hmm. So kena hakiki dikasih itu calon ha, Ini ingatan untuk semua calon Sama ada di studio Ataupun di rumah Okey Dan untuk bab yang kelima Falsafah perundangan Islam Kita ada dua tajuk besar Iaitu perundangan Islam Dan falsafah ibadah dalam Islam Okay. Dan bab yang terakhir ialah penyelesaian masalah. Kita ada empat tajuk besar. Asas dan pertimbangan penyelesaian masalah menurut Islam. Kita ada cara penyelesaian menurut Islam. Kita ada isu dan masalah serta penyelesaiannya. Dan juga kita ada kelebihan menyelesaikan masalah menurut Islam. Jadi okay. ada enam bab. Kalau pelajar nak dapat A untuk kertas dua ini, pastikan dia kuasai ke enam-enam enam bab tapi kalau dah last-last minit ni uh -huh. okay, kita fokus. Okey, dicadangkan okey bab 1, bab 4, bab 5, bab 6. Itu kena kuasai betul-betul. Ha, untuk memudahkan calon. Uh -huh. nah, itu sebenarnya biasanya saya akan berikan macam tu kepada calon. Okey, untuk memudahkan calon sebab kadang-kadang calon ni dia yalah dia kadang nak faham satu konsep tu susah. Ya. Yeah. Ha, tapi bila kita bantu dia untuk membuat jawapan dengan lebih baik insya-Allah. ...dia akan dapat bantu pelajar dan calon untuk dapat keputusan yang lebih baik. Mm -hmm. Okey. Kita terus? Boleh dah Ada apa-apa nak tanya? Ha, saya nak tanya okay, Ustaz kan. Uh, tadi bab yang Ustaz tak sebutkan tadi... Mm -hmm. uh, ...ia merupakan subjek yang berat ke macam mana tu Ustaz? Yang mana? Uh, yang uh, tadi Ustaz sebut kena fokuskan untuk uh, bab yang pertama... ...bab yang kelima, enam. Okey. Okey dicadangkan. dicadangkan. Yeah, dicadangkan Aa. untuk memudahkan murid dan juga calon. Kalau kita tengok balik yang tiga, empat tadi, mm -hmm. okay, asas pemikiran Islam ni, ini ialah tajuk yang akan keluar untuk soalan kertas dua tajuk sorry soalan nombor satu. Oh. Ini wajib jawab. Tu yang saya kata tadi, kalau calon dia hilang fokus, dia tak jawab soalan nombor satu, dia akan automatik hilang 20 markah. Wah oh, sayang tu. Ah ya betul. Sebab hmm. berlaku macam tu. Ada calon yang memang dia tak buat. Ah, tak apalah, kan lima soalan. Ah, tak nak. Soalan satu, wajib jawab calon. Ingat tu. Okey. Ah, okay. Cuma, kalau calon-calon nak ingatkan semula, saya cadangkan tadi, okay, asas pemikiran Islam, ataupun ekonomi Islam, falsafah perundangan Islam dan juga penyelesaian masalah. Kalau calon dapat kuasai empat bab ini, automatik dia boleh jawab lima soalan. Oh. Ah ha, itu so, dekat situ pun dia dah boleh skor dah. Ustaz, ya kan? betul. Ha okey mm -hmm. insya-Allah boleh. Cantik. Boleh kita boleh teruskan? Boleh. Ha okey alhamdulillah. Okey dia sedia. Oh. Okay. Ha okey. Are you ini, ready? Ha <laughs> okey saya akan kongsikan beberapa tip dan juga mm -hmm. beberapa panduan dan teknik bagaimana calon nak jawab kertas dua tasaur. Islam. Ah, ha, ini strategi yang Ustaz cakap tu kan? Ya, kita oh. ada teknik dia. Sebab biasanya kalau pelajar ataupun calon ataupun murid, dia silap teknik, ah ha, hilang markah. Hmm. Itu kertas dua. So kena hati-hati. Ingat eh kan, calon-calon di rumah dan juga calon di studio, pastikan kita alert, kita berikan perhatian untuk apa yang ingin saya sampaikan selepas ini. Oh, Okey. Okey. Okey, teknik pertama. Okey, calon perlu ingat calon kena baca soalan dan tandakannya dengan cara yang betul. Ha hmm. kena baca betul tanda pun dengan cara yang betul. Saya nak minta tolong Dai dululah. Mhm. Nampak tak? Cuba nak baca soalan ni. Jelaskan maksud alam musyahadah beserta contoh. Ah, ah. kalau yang ni saya kena guna talian hayat ni, Ustaz. <laughs> <laughs> tak apa, kita minta uh, Irfan. Irfan, Irfan, Irfan cuba baca soalan nombor 1A1 Irfan. Ah 1A Jelaskan maksud alam musyahadah berserta contoh. Ha, nampak tak da'i? Ada beza tak cara da'i baca dengan Irfan baca? Oh, ada beza lah. Ha, ada beza kan? Aha. Ha. sebenarnya kebiasaannya da'i, da'i Ahmad, calon dia suka baca street je. Oh. Jelaskan masuk alam musyah mesti contoh habis. <laughs> ha, ah, itu. Ha, senyum Irfan. <laughs> sebab dia buat benda terus. tu. Okey, ah, ha, sebenarnya benda ni boleh menjadikan calon akan silap. Ah. Ha. Ha, ah, sebab calon akan cuai. Ah ha, itu masalah kita. Hmm. Jadi, hmm. cara baca dan yang memang bercara betul. Cara hmm. baca dan yang memang betul. Terima okay. kasih. Ha, Alhamdulillah. Oh, pelajar semelang lah saya ini. Ha, ha. Bagus, bagus. Ha, ini <laughs> contoh teladan. Okey. Okey Sebenarnya, cara baca yang paling senang ialah jelaskan maksud alam musyahadah berserta contoh. Hmm. Okey. Dan bila baca, kita terus tanda. Oh. Okey. Jelaskan maksud alam musyahadah berserta contoh contoh. Hmm. Dan calon jangan lupa untuk tandakan markah yang diperuntukkan oleh Lembaga Peperiksaan Malaysia bagi setiap soalan yang dikemukakan. Hmm. Kenapa tu, Ustaz? Untuk elak cuai dan juga untuk memastikan pelajar ataupun calon fokus dengan soalan dan kehendak soalan yang diberikan oleh pihak lembaga. Maknanya, Ustaz, kalau tiga markah ni jawapannya perlu lebih jelas. Begitu ha, Ustaz. Ah, okey. First, hmm. pelajar atau calon kena ah. Ha, tapi apa kata saya jemput siapa-siapa Adawiyah? Aha. Ha, Adawiyah Aa. boleh Adawiyah? Okey. Okey Adawiyah, apa yang ditanya kat sini Adawiyah? Apa yang dia nak soalan ni? Soal alam syahadah dengan contoh dia sekali. Ya, mm -hmm. betul. Tanya Adawiyah. So okay. ada dua benda uh, ada yang Aiman. Dia ada dua benda yang ditanya. Mm -hmm. Satu dia maksud dan juga contoh, contoh, dia apa. Mm. Sebab itu tiga markah. Mm. Ha, tiga markah okay. maksud dan contoh. Ya, yeah, maksud dan contoh. Jadi kebiasaannya calon dikenal ada maksud dua markah dan juga ni contoh maksud. Okey, alam musyahadah ialah alam yang boleh ditanggapi oleh pancak indera. Okey, kemudian calon perlu bagi contoh. Ha, contoh kat sini kita tengok ada alam kerusi meja kayu. Oh. Ah, ha, kan? Senang ya contoh dia. Tapi dia nak satu saja contoh. Mm -hmm. Jadi pelajar kalau ataupun murid atau calon kalau bagi lebih daripada satu tak ada masalah. Hmm. Ha, Okey saja. Boleh? Okey. Okey, calon boleh? Oi. Ini kena hafal lah Ustaz kan? Boleh, Maksud boleh. Ini, kan? Dia kena faham dan kena ada keyword. Macam mana tadi Ustaz yang kata, ada kata kunci. Ini pun ada kata kunci. Mm -hmm. ha, sebenarnya alamnya ada dua. Siapa ingat alam ada dua? ah ha, Alam ada dua. Mm -hmm. Alam musyahadah, satu lagi alam apa? Alam satu alam musyahadah satu alam raib Ya. Yeah, pandai. Oh. Good job. Tak okay. So alam musyahadah dengan alam hmm. raib Nama Aiman ni biasa pandai-pandailah. Ha ya betul lah. <laughs> Saya setuju <laughs> dengan pendapat tu. Okey, tanya okey. Ha. Okay. Tapi dai, katakanlah kalau calon dia tak dapat nak tangkap ditanggapi. ni mm -hmm. Ha ditanggapi tu macam tak tak tak, tak, tak masuk je tau. Ya. Ah ha. tapi kalau calon dia terbayang uh, yang boleh nampak yang boleh mm -hmm. dilihat pun boleh. Oh. Contoh ho, ho. dia kata alam yang boleh dilihat oleh mata manusia. Boleh terima? Boleh. Okey. Yang penting dai jangan kosongkan jawapan tu. Mm -hmm. Ah ha, calon kena ingat, ha, di rumah pun sama, jangan kosongkan jawapan tu, pastikan jawapan tu kena ada. Mhm. Mm ha, okay. Jadi dekat sini. Okay. semua kalau semua calon, ah okay, semua yang di studio, adakah contoh ni betul semua? Okay. cuba tengok contoh ni. Okay, adakah contoh ini semua betul? Alam, kerusi, meja, kayu. Mm -hmm. hmm. Ada sesiapa nak bantu? Suveta. Aha. Boleh cuba? Contoh. Suveta. On mikrofon? Buka mikrofon. Ah, on mikrofon. Ha. Oh. Dia tak perasaan tu perasaan ustaz okey okay. oh, okay. okey dia aku okay. ah, ha, survei tau ha. survei okay. contoh tumbuh-tumbuhan dan bahan galian okey boleh boleh terima ustaz boleh terima kan? sebab oh. dia benda yang nampak Okay. apa saja yang kita nampak depan mata itulah contoh bagi alam ushayadah ha, ah tanya apa payah ha, pergi banyak-banyak tanya survei tugas okey ini untuk teknik yang pertama okey untuk teknik yang kedua. Ah calon teknik yang kedua, calon kena kenal pasti jenis soalan. Dalam kertas 2 teras tau Islam 5226 parang 2, 2, 2 okey kita ada tiga jenis soalan. Okey, yang pertama soalan yang memerlukan jawapan yang tidak perlu huraian. Uh -huh. Yang kedua perlukan huraian yang ringkas dan yang ketiga soalan yang berbentuk kebat. Okey, kita lihat contoh-contoh dia. Saya bagi contoh-contoh dulu. Okey. Untuk soalan yang perlu tidak perlukan huraian. Okey, ha, ITC ni contoh dia senaraikan dua cara memelihara alam. Ha ini, tengok kenapa saya bulatkan dekat dua dengan juga markah dia. Aha. Sebab soalan tu minta dua, markahnya dua. Matematik hmm. tak perlu huraian. Okey. Oh, straight je. Straight je. Hmm. Ha, jawapan rekan -rekan saja. Okay. yang ringkas je. Okey, tak payah nak hura-hura panjang. Hmm. Sebab dai kadang-kadang ada calon ni, ada murid yang suka tulis panjang-panjang. Sebab dia takut jawapan itu penanda tak faham. Oh. Ha, kalau soalan tak nak hurai, tak perlu hurai. Ha, okay. Sebab kita takut akan ha, membazirkan masa kat situ. Betul. Okay. Dan huraian ringkas, okay, ha, maksudnya soalan ini terangkan tiga cara. Menguruskan harta menurut Islam. Jadi so, uh -huh. dia nak tiga jawapan dan markah yang diperuntukkan enam. Uh -huh. ha, so macam ni kena bagi huraian ringkas bagi setiap satu jawapan. Sebab dia ada dua markah untuk satu jawapan. Ya, tu, betul. Bijak. Kan? Hmm. Okey. Dan soalan kebat yang paling ditakuti dan digeruni oleh ramai calon. Oh. Saya oh. pun tak tahu kenapa. Okey. Bila sebut kebat, semua Allah kebat, Allah kebat. Tapi ceritanya lah calon, -calon ni. Okey. Sebenarnya kebat ni, ni contoh soalan kebat. Ya. Yep. Okay, okay. Ramalkan implikasi sekiranya peraturan jalan raya tidak dipatuhi Dia kena fikirlah lah Ustaz kan Ya betul hmm. Mana ada benda yang tak kena fikir dah ni <laughs> Semua orang kena fikir betul. Ya betul kan okay. So bila soalan macam ni kita tahu Ini soalan yang kebat Tapi sebenarnya kebat tu rahsia dia Soalan susah Jawapan dia tak susah mana insyaAllah Oh, soalan je susah. Soalan je susah. Jawapan dia. Jawapan dah. dia kita boleh budahkan. Ha, ini yang akan saya kongsikan pada hari ini kepada semua calon sama ada di studio maupun calon-calon yang berada di rumah. Banyak rahsia ni, ustaz tak ni. Tak ada rahsia biasa-biasa <laughs> je. Okey. Okey, Ah, ha, yang ketiga, tadi ketiga untuk calon, okey, tentukan jenis soalan mengikut peruntukan markah. Okey. Sama lebih kurang macam tadi. Kalau calon nampak ada dua markah, dua ciri, so tak payah hurai. Uh -huh. Tapi kalau tiga cara menurut saya ada enam markah, So kena hurai ha, Kesilapan kebiasaan calon Ialah soalan yang perlu hurai jawapannya Mereka tak hurai Oh, ha, Itu paling kita takut Sebab kalau satu jawapan Satu isi, satu markah Satu huraian, satu markah mm -hmm. Kalau calon tak buat huraian Maka dia akan hilang satu markah Bayangkan okay. kalau soalan ini Dia akan hilang berapa markah? Uish. Tiga markah Banyak ini ha, So kena hati-hati calon Okey, eh, kena hati-hati mm -hmm. Boleh? Boleh ada soalan calon setakat ni? Hmm, ada nak tanya pelajar-pelajar, murid-murid? Okey, kita okay. teruskan, kita untuk teruskan teknik yang keempat. Okey, teknik yang keempat, calon tengok kepada arahan soalan. Sebenarnya kalau calon dia biasa buat latihan, dia biasa buat latih tubi, kalau soalan tu dia tengok saja soalan nyatakan. Arahan tugas dia nyatakan. Automatik itu tak perlu huraian. Kalau senaraikan pun sama, itu pun tak perlukan kepada huraian. Okey, senang. Okey, jadi... Dan... Tengok, nyatakan dan juga senaraikan. Ini tak perlukan kepada huraian. Calon terus jawab saja. Tak payah panjang-panjang. Okey? Dan kalaulah soalan itu... Aa, kata tugas dia... Terangkan, jelaskan, huraikan... Bincangkan. Aa, maka calon kena bersedia... Sebab calon perlu buat huraian bagi setiap jawapan dia. Mm -hmm. Okey, jangan silap. Sebab kebiasaannya... Kata dua ni more on technical sebenarnya. Oh. Ah ha, kalau calon dia hilang huraian, kita takkan dapat markah. Sebab itu kadang-kadang kena hati-hati. Sebab itu saya kata tadi, kena tandakan dan juga kena baca soalan dengan jelas. Supaya untuk mengelakkan calon-calon melakukan kesilapan dalam menjawab kertas dua tasawur, Islam ini nanti. Mm -hmm. Ini keyword dia Ustaz kan? Mm -hmm. kalau senarai kan, senarai je lah. Senarai je. Kalau terangkan, baru kita yeah. letakkan huraian dia. Ya yeah, betul. Hmm. Macam begitu. Sebenarnya. Okey, eh. Okay. Dan ini antara kata tugas yang lain iaitu kemukakan hujah. Ah, ha, kan. Bila macam ni memang pelajar ataupun calon takut sikit. Hujah, ha, akan terfikir kejap. Okey, ramalkan dan perlu diingat calon peruntukan markah untuk soalan yang perlukan huraian, dia ada satu soalan ada dua markah dan juga soalan kebat ni, soalan kebat sebenarnya dia punya stimulus ataupun pernyataan ayat tu ataupun mm -hmm. gambar yang diberi ha, memang soalan tu nampak alama macam susah lah tapi sebenarnya soalan itu mampu diberikan penyelesaian yang paling mudah mm -hmm. ha, nanti kita akan share lepas ni bagaimana calon untuk menjawab soalan kebat tu ha, jangan okay. risau mm, semuanya so, akan kita kongsikan untuk, pada hari untuk tu. menjawab kebat ni Ustaz kan ya yeah. mm -hmm. okay dan yang kelima. Ah okey, kita nak tengok bagaimana cara untuk menjawab soalan yang tidak memerlukan huraian. Okey, kita minta tolong kawan kita seorang hmm Irfan boleh tolong bacakan soalan ini. Okey, silakan Irfan buka mic. Ya ya. Okey, teruskan dengan soalan. Sekejap. Ha. Ah. Uh, senaraikan dua contoh uh, amat. Senaraikan dua contoh amalan bagi setiap hukum berikut. Satu, okay. sunat. Dua, makro. Okey. Irfan, perlu hurai uh. tak? Uh, tak perlu. Tak perlu. Okey. Kenapa tak perlu? Uh. Sebab dia suruh senaraikan dua contoh. Okey. Markahnya berapa? Markahnya empat. Ya, jadi satu jawab satu soalan dapat dua markah. Uh -huh. Okey, tanya Irfan. Okey, good job. Okey. Sama-sama. Okey. Jadi bila nak jawab, ah ini yang saya tadi kata dai. Uh -huh. Untuk pembuka jawapan. Inilah oh. pembuka jawapan dia. Okey, pembuka jawapan tu kena buat ataupun kena buat digalakkan buat uh -huh. digalakkan untuk pelajar ataupun calon buat supaya dapat membantu penanda mengenal pasti jawapan mana yang dia nak tanda okey jadi buat macam ni dua contoh amalan bagi setiap hukum berikut macam sunat apa saja amalan-amalan sunat yang pelajar tahu senaraikan okey dan makruh apa saja amalan-amalan makruh yang pelajar tahu pun boleh senaraikan ah uh -huh. just senaraikan saja tak perlu diuraikan boleh-boleh mm -hmm. calon mm, Maksudnya pembuka soalan tu kita boleh dapat daripada soalan lah Ustaz kan Ya betul mm -hmm. Kita ambil daripada soalan tu kita buatkan dia punya pembuka jawapan mm -hmm. Dan kenapa saya minta calon buat Supaya calon dapat elakkan diri mereka daripada melakukan kesilapan ha, Sebab kadang-kadang calon masa nak jawab tu Dia menjawab je. Tapi dia lupa soalan mana dia jawab Ah, ha, itu yang kita tak nak sebenarnya. Jadi ke, kalau untuk elakkan situasi ini, pelajar ataupun calon pastikan mereka buat pembuka jawapan untuk memudahkan mereka menjawab dan mengelakkan kesilapan. Excited nak habislah tu Ustaz. Eh ha, memanglah semua risau dalam dewan tu. Sebab kepala dia, berasap semua. Dia last sekali kan Ustaz? Ha, betul. Ni last sekali. Okey. Okey. Jadi ini akan dapat dua markah. Ah, ha, dan lagi satu saya lupa nak pesan kepada semua calon di rumah dan juga di studio pastikan kalau bagi jawapan lebihkan dua oh ah ha, lebihkan sepatutnya dua. dia nak dua je tadi ustaz ya betul ah ha, dan suka dua suka lebih kan betul ah saya suka lebih ah ha, betul <laughs> ha, so jawapan pun kena lebih oh, tapi okay. jangan terlebih-lebih jangan terlebih-lebih ah ha, ha, tak baik ha, memazi amalan <laughs> okey okay, jadi kalau soalan minta dua tambahkan dua kalau okay. soalan minta tiga tambahkan lagi dua. Mm -hmm. ha, sebab kadang-kadang untuk peringkatan calon di rumah dan juga yang berada di studio, kadang-kadang jawapan kita ni atas tu salah. Oh. Salah, salah. Sampai bawah baru jumpa betul. Ah, ha, Itu sebenarnya membantu calon untuk dapatkan markah. Mm hmm, mungkin dua atas tu salah. Tiba-tiba ya. bawah dua pula yang betul. Ah, ha, betul. Itu memang biasa berlaku. Hmm. Ah, ha, so calon kena hati-hati. Sebab kadang-kadang calon ni dia dah dapat jawapan dia minta tulis je. Oh. Ah, ha, okey, tapi ah ha, bagi lebih insya-Allah dia akan membantu sebenarnya. Itu teknik yang kelima. Okey, teknik yang keenam. Okey, dalam calon dapat soalan yang kena buat huraian, pastikan calon kena hurai. Jadi calon saya digalakkan dan dicadangkan untuk menggunakan formula mudah hurai. Yang ada tiga benda yang calon kena tahu. Yang pertama buat isi jawapan. Lepas tu pilih kata hubung dan juga tanya kenapa kepada isi jawapan dan seterusnya terus buat huraian. Ha, tanya kenapa tu penting. Dia memang membantu calon-calon semua. Ha, nanti mm -hmm. saya akan share kenapa. Okey. Okay. Ha, okay. okey. Oh, ada adalah contoh selepas ni Ustaz kan? Ada insyaAllah Oh. Ha okay. cuma saya nak ingatkan kepada semua calon. Ha, okey. Kalau boleh elakkan gunakan perkataan dan. Ha. dan untuk. Ha, dan dengan untuk tu elakkan. Oh elakkan. Ya sebab kadang-kadang bila kita letak perkataan dan dan untuk dia tak menggambarkan huraian. Hmm. Ah ha, itu masalah sebab kadang-kadang hmm. bila tak dan ni penanda akan anggap itu ialah jawapan yang baru. Seterusnya. Ya betul. Hmm. Jadi elakkan jangan gunakan dan. Ha, itu. Buat isi jawapan yang pertama kata hubung dan kenapa kepada jawapan yang kita beri tadi. Ya betul. Ah ha, kita tengok contoh dia. Ah ha, ha, ha. Okey. sebelum itu, cadangan saya kata hubung ni ada banyak. Hmm. Tapi saya cadangkan guna tiga saja. Ha, supaya kerana seperti. Okey, guna tiga cukup. Kadang-kadang ada pelajar ni memang ialah dia kreatif, dia akan guna banyak. Tapi kalau katakan pelajar dah buntu, dah tak jumpa dah kata hubung lain dah. Ah pelajar, calon, gunakanlah kata kata hubung supaya pun boleh kerana pun boleh seperti, seperti pun, pun boleh. boleh. Hmm. Ah ha, okey. Ini dia. Okey, tengok soalan ni. Okey, semua tengok soalan ini. Ha, kita minta tolong Adawiyah. Dawiyah. Okey, Adawiyah. Dawiyah. Hai Dawiyah, sihat? <laughs> Okey, cuba tolong bacakan soalan 1C Adawiyah. Terangkan tiga cara menyelesaikan masalah rasuah. Rasuah. Dalam kalangan masyarakat. Ya. Okey. Okey. So dekat sini dia nak tiga cara menyelesaikan masalah rasuah dalam kalangan masyarakat. So, tiga cara. Markah banyak tu Ustaz. Ya. enam markah. So, kita ada satu jawapan dan juga satu huraian. Satu jawapan, satu huraian. Oh, cukup enam. Ah, palingkan tiga memang dapat enam. Oh, tapi pesanan saya, kalau dia minta tiga, lebih kan? tiga. Dua. Lebih ke dua. Ya, ada lima jawapan dekat situ. Ah, ingat yang itu. Kalau cara-cara di rumah, Maupun di studio. Okey. Agak-agak dai. Hmm. Ada cara tak nak selesaikan masalah ni ni? Oh, cara nak selesaikan masalah. Hmm. Terangkan tiga, cara menyelesaikan masalah rasuah dalam kalangan masyarakat. Kita boleh kenakan denda ke, Ustaz? Okey, betul. Betul? Ah, oh. ah, Okey. Pertama, denda. Hmm. Itu isi jawapan. Eh, itu baru satu kan? Ah, ah. Dia punya kartu hubung, nak pilih mana? Supaya, kerana, seperti. Uh, supaya? Okey, sebelum nak pilih itu, tanya dulu kenapa. Oh, Kenapa kena denda? Kenapa kena denda? Ah. Kerana... Mmm ah uh, kerana apabila denda masyarakat takut untuk melakukan rasuah. Alhamdulillah. Bijaklah <laughs> boleh ke Bijaklah. itulah oh, bijak. jawapan yang paling betul. Ya tadi oh, tak hati. Hati. Lah, ustaz. <laughs> eh betul, betul. Betul eh. Ya? Sebenarnya itulah cara nak bagi huraian. Oh. Okay. Kita tanya balik, kenapa pada isi jawapan tu? Sebab kadang-kadang benda tu senang je. Uh -huh. Tapi bila pelajar dia pressure dia tertekan, pressure kan. Kepala uh -huh. berasap- berasap semua tu. Uh -huh. <laughs> uh, jadi ini untuk membantu calon untuk memudahkan mereka membina huraian. Banya letak dulu tiga tu ha? and then baru dia letakkan huraian dia ustaz kan. Ah ha, tanya hmm. dulu kenapa? Tanya kenapa? Ah ha, kenapa kat jawapan tu? Oh. Okey, ada tak cadangan lain untuk selesaikan masalah? Okey. Ah ha, cuba tanya kawan-kawan kita yang berada di rumah tu. Ahmad Aiman boleh cuba untuk jawapan uh, pada soalan yang kita bincangkan ini? tiga cara menyelesaikan masalah rasuah dalam kalangan masyarakat. Okey, tadi Dai kata dah denda kan? Mhm. Mm okey. Aiman ada cadangan lain? Uh, melaporkan pada pihak berkuasa. Ha, ah, okey. Hmm. Tanya kenapa? Kenapa Aiman kena lapor? Ah uh, sebab pihak berkuasa ada ada kuasa, ada untuk Ah uh, kuasa, kuasa untuk apa? Untuk kuasa so, untuk mm -hmm. hapus. Ah, ha okey. Tanya Aiman good. Oh. Eh, itu antara contoh. Oh. Dan untuk dua Aiman dah betul. Ha? Kan kita dah kata tadi huh? kalau Aiman ni bijak <laughs> kan? Syak, kalau kalau tiga tadi saya yes, yes, yes. uh, supaya kerana seperti dan, seperti yes. yeah. kalau selain daripada tiga tu boleh terima ke Ustaz? Boleh. Tak ada masalah. Tak ada masalah Ha lah. ah. kita okay, tak ada masalah. Boleh okay. saja. Tapi jangan guna dan, dan juga untuk. Oh. Uh, dan untuk kalau boleh elakkan. Ha, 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 itu risiko sebenarnya. Ada yang nak cuba tak untuk jawapan yang ketiga ya, ni? Ya, cuba ha. Suvetta. Okey, silakan. Menangkap pelaku rasuah supaya masalah rasuah tak dapat diselesaikan. Okey, betul. Ha, ada supaya tu. Ya, betul. Ha, so, okay. Suvetta bagi satu jawapan dan juga satu huraian. Dah dapat enam markah baik jawapan yang kan? untuk semua calon. termasuk calon yang berada kat depan <laughs> saya ni okey okey ini contoh okay. jawapan calon sebenarnya kita semak sama-sama ya saya lupa kita tanda ni dan juga tanda markah markah okey ini contoh jawapan calon okey tiga cara menyelesaikan masalah rasuah adalah okey yang pertama okey dan nampak tak ha cuba Dain baca kan mengenakan hukuman yang berat supaya rasuah dapat diselesaikan. Pertama, okay. yang kedua, membuat laporan kepada pihak berkuasa supaya pelaku dapat ditangkap segera. Okay. Yang ketiga, menangkap pelaku rasuah supaya masalah rasuah dapat diselesaikan. Okay. Oh, betul lah. Selalunya so, ada supaya supaya ha. ha ada calon, uh -huh. ada calon dia malu nak guna supaya supaya banyak. Ha, dia kata, eh samalah cikgu, samalah ustaz Malulah nak tulis, dah tulis je lah Tak ada masalah, walaupun guna kata hubung yang sama Untuk semua jawapan, ia tidak menjadi satu kesalahan okay. Yang salah gunakan jawapan yang sama ha, Itu salah paling besar lah okay. Agak-agak lah untuk semua calon-calon ha, yang ada kat depan ni Jawapan ni, berapa markah kita nak bagi? Kalau sayalah, ha, okay, kan, ini, saya lah, cikgu kan, saya, rasa boleh bagi enam lah, Ustaz. Enam markah. Mm -hmm. Okey, cuba tanya kita punya calon. Okey, Ada kalau, wiyah? Uh -huh. ada wiyah? Ada wiyah nak bagi berapa markah? Enam. Ah. Uh. Sebab dia ada isi dan huraian. Okey, enam oh, markah. Dia kata ha. ada isi dan huraian. Okey, ha, untuk Irfan? Uh, sama juga. Sebab lengkap jawapan dia. Ah, uh, Okey. Mm -mm, kalau sebenarnya. Ustaz pula? Sebenarnya. Ya, sebenarnya. Sebenarnya. Dia cuma dapat 4 per 6. Ah, 4 per 6 je? Ah, 4 per 6. Kenapa tu Ustaz? Ah, yang ini saya nak beritahu ni. Okey. Ah, okay. Sebenarnya, kalau kita tengok jawapan nombor 1 dengan nombor 3. Uh -huh. Tengok huraian ini semua. Calon-calon ah, di rumah ataupun di studio. Okay, kita tengok huraian untuk jawapan pertama dan juga huraian untuk jawapan yang ketiga. Macam sama ke lain? Oh lah, macam sama lah Ustaz. Ya saya. Bila sama da'i, jadi yang bawah ni takkan dikira sebagai huraian. Oh. Sebab dah gunakan untuk yang atas tadi mm -hmm. tu. Okey. So sebenarnya yang ini ialah huraian yang sama maksud. Jadi sebab itu saya kata calon kena hati-hati. Maksudnya tolak satu markah. Ya betul. Tolak satu. Tinggal lima, tinggal lima, lagi satu, dekat lagi mana, satu. Ah, ha, kalau tengok jawapan yang pertama dan juga jawapan yang ketiga uh -huh. Mengenakan hukuman yang berat dan uh -huh. juga menangkap pelaku rasuah. Kadang-kadang, kadang-kadang mereka meletakkan dua jawapan ini sebagai satu isi jawapan yang sama. Oh, ah, ha, kan? Contohlah jawapan lain, dai. Kalau kita tengok TV, apa yang kat TV ada cerita pasal rasuah? Aha kempen kan? Kempen. Ah, ha, so kempen pun boleh dijadikan sebagai satu jawapan. Oh. Ha, melakukan kempen. Apa contoh kempen? Mm -hmm. Seperti kempen jangan ambil rasuah. Settle. Dapat dua markah. Oh, macam tu je ustaz yeah. kan? Ya. Ha, ah, maknanya dalam kita menjawab tu pun kita kena hati-hati takut sama dengan jawapan yang di atas. Ah, ha, betul. Cuma lagi satu dai, mm -hmm. kalau ajen juga kepada semua calon. kan dia bagi tiga je jawapan. Mm -hmm. Kan tadi kita dah pesan kalau boleh kalau minta tiga lebihkan dua lebihkan dua ya Maksudnya betul yang lagi dua tu dapat menyelamatkan kesalahan ya, kita betul. insyaallah dia tak? akan dapat membantu calon sebenarnya oh ini tips yang cukup-cukup berkesanlah nak dapat ah. full mark ni sayang tau enam markah ni kalau kita sia-siakan sebab enam markah ni boleh bantu kita untuk lulus dengan cemerlang ustaz kan betul mm -hmm. tak dinafikan okey cuma saya ada bagi saya ada bawa satu lagi contoh Aha. contoh jawapan Okey. Ni jawapan calon yang lain. Ah okay. kita tengok sama-sama contoh jawapan yang lain ...daripada calon yang lain. Mhm. Uh ah -huh. okey. Agak-agaklah semua yang calon yang di rumah ...maupun yang ada di studio juga uh -huh. dai okey. Agak-agaklah berapa markah kita nak bagi ni? Oh, laporan. Jawapan macam tu je. Uh -huh. Kalau macam ni saya rasa boleh full mark juga ni ustaz. Ha full mark. Kenapa full mark? Uh -huh. Sebab dia cukup dengan poin dia dan juga Uh, supaya kerana dan juga penerangan dia Ustaz. Ha, cuba tadi hmm. tengok jawapan calon ni. Aha. Dia buat ayat macam tu je dahi. Oh. Laporkan kepada polis. Laporkan kepada polis. Ha, lepas tu tangkap cepat-cepat. Oh. kan? Okay. Betul tak macam pelik kan? Aha. Ha. Takkan nak bagi semua markah ni penuh? Oh. Ha. betul tak? Betul lah. Lepas tu tengok jawapan yang ketiga. Belajarlah agama. Oh, bagus eh. Ya. Ha. macam tu je jawapan dia. Okey, kuatkan iman. Nah, yang last tu, cuba tengok jawapan yang last tu. Aha. Kalau orang bagi, jangan ambil. <laughs> Okey, itu yang saya tanya. Adakah markah penuh ataupun tidak? Ini budak-budak TikTok ni, Ustaz. Oh, <laughs> <laughs> gitu eh. Kan? <laughs> Okey, sebenarnya calon, ah ini untuk ingatan kepada semua calon sama ada di rumah ataupun berada di studio, sebenarnya jawapan ni kalau pelajar ataupun calon jawab dengan bahasa yang mudah pun boleh dapat markah. Aha. tapi bahasa itu kenalah bahasa yang difahami. Okey. Ha okey macam ni pun ini pun dapat 6 markah. Oh ah, dapat ini. enam markah. Ya enam markah. Tadi dia kata boleh diterima. Ya. Hmm. Sebab kenapa boleh diterima? Sebab ayat yang diberikan itu ialah ayat yang mudah difahami. Hmm macam mana murid-murid? Okey. Boleh dapat ke apa yang ustaz ajar kepada kita? Boleh, Okey, Kita nak belajar dengan lebih lanjut tentang subjek tasawur kertas dua ni Ustaz. Saya rasa seronok sangat. Rasa nak kembali untuk belajar SPM. Tapi kita berehat dulu seketika. Tori Ilan Najah, SPM Ishrin. Ishrin, kembali selepas ini. Didik TV, KPM. Books that have a compilation of past year questions because it helps you prepare yourself. Second, you need to download an app that can help you lock your phone for a certain period of time so that you don't get yourself distracted. Third, you need to make sure that you, at the very least, score a C credit for your compulsory subject because then you don't have to worry about getting yourself into a good room. Hope this helps. One of the tips that I can definitely recommend is it's always better to study in a group. You get to discuss the questions, brainstorm answers, and you can reflect with one another. So remember, always trust in the power of knowledge sharing and you're good to go. Well, my three tips for this year's SPM student is to not study last minute, do not overcomplicate your questions, and to always reread the questions and double check your answer. Thank you and good luck. Uh, please stay positive. I know you might feel anxious in before you start your exam, but surround yourself with positive friends that can motivate you and always remind. Remind yourself that you have uh, prepared and you are ready to answer the question. Hi, to score A for your SPM, please stay hydrated, have a good rest and don't forget your breakfast. Okay? Good luck! TV KPM Antum mana Tori Ilan Najah SPM Ishrin Ishrin. Kita kembali dalam pelajaran kita pada hari ini Tasawur Kertas 2 Gambaran Islam dan menariknya hari ini kita ada pelajar, ataupun murid-murid daripada yang bukan beragama Islam Ustaz kan? Ya betul. Masya-Allah apa apa pun kita nak dapat A e dalam subjek ini Ustaz. Boleh kita teruskan lagi? Insya-Allah boleh. Nah, terima kasih. Silakan Ustaz. okay. Ustaz. Okey, kita akan teruskan kepada teknik yang keenam. Okey, tadi saya ada pesan kepada calon sama ada di rumah ataupun di studio. Okey, kita boleh guna bahasa yang mudah dan pastikan bahasa itu bahasa yang difahami. Ha, tapi bukan dialek daerah. Tiba-tiba ha, orang Jawa kan, tiba-tiba keluar jawapan Jawa. Ha, tu tak jawapan boleh. Jawa tak boleh. Tak boleh. Ha, sebab yang tanda bukan orang Jawa. Yang okay, tanda, tanda, kita tak tahu siapa yang menanda dari. Okay? Ha, toh, cuma, saya nak beritahu, ini kalau calon, kalau calon dia boleh gunakan jawapan ayat yang lengkap. Mhm. Mm Silakan. Saya saya memang alu-alukan. Tetapi kalau calon ini dikatakan kadang-kadang, ialah kita tengah periksa kan. Kadang-kadang dia clueless. Mm -hmm. ha, kan, dia memang tak ada idea. Jadi calon boleh guna bahasa yang mudah, bahasa yang biasa-biasa pun boleh. Yang penting bahasa itu difahami. Aha. Tak ada masalah. Ha, sebab yang penting jangan kosongkan jawapan anda. Mm -hmm. Ha pastikan buat jawapan tak kisahlah macam mana pun. Buat aja. Jangan mbo ha -ha. bahasa Jawa sudah ustaz. Jangan. Dialek daerah <laughs> jangan. Ha kalau contoh, contohlah. Orang Kelantan tiba-tiba tulis -tiba bahasa apa? Uh, dialek Kelantan dalam jawapan. Ha. Yang tanda orang Johor memang tak dapat apalah. Dia pun tak faham apa yang diungkapkan oleh calon itu. Inshallah. Okay. Okay, ini sebenarnya tahu kita tak perlukan dan tak pentingkan kepada tata bahasa. Oh. Yang penting kita faham apa yang calon nak sampaikan. Mm -hmm. ha. Dan dapat markah penuh. Ya, betul. Ha, itu sebenarnya. Okay. Dan yang ketujuh, ah, yang ketujuh kita nak jawab soalan kebat. Ha. Oh, ha. ni yang saya tunggu-tunggu daripada tadi Ustaz. Kan? soalan mm -hmm. kebat. Semua orang takut dengan kebat. Saya pun tak faham kenapa takut dengan kebat. Berantu ke Ustaz? Kebat je. Kan, bukan ada apa-apa. Cik, kono ni. Kan? Okey, sebenarnya calon, aa, semua benda yang bermain di fikiran calon selama mm -hmm. ini ialah soalan kebat susah mana-mana saya pergi saya pergi mana-mana jumpa calon mesti dia kata susahlah ustaz kebat susahlah ustaz kebat mm -hmm. ha ya kebat memang susah soalannya susah tapi bunyi dia susah ustaz ya kebat. memang itu antara yang paling digeruni sebenarnya oh. ha sebab calon untuk makluman calon di rumah dan juga yang berada di studio setiap soalan ada satu soalan kebat soalan satu ada satu kebat soalan dua kebat dah sampai soalan nombor tujuh. kita ada satu soalan khairat. Mm -hmm. ha, jadi sebenarnya soalan dia susah tapi jawapan kita boleh mudahkan. Oh. Ha. Ada teknik dia ustaz kan? Okey, ada teknik dia sebenarnya. Jangan risau. Semuanya akan saya kongsikan pada hari ini kepada semua calon. Okey. Okey. Okey, terus. Okey, sebenarnya sebelum itu dalam untuk menjawab soalan hebat pastikan calon ada tujuh elemen ini. Mhm. Mm ah ha, okey, iaitu ada isi jawapan, ada huraian satu, huraian dua, huraian tiga empat, lima dan juga kesimpulan. Dicadangkan buat macam ni. Mm -hmm. Okey, ha, kena ada tujuh elemen. Sebab sebenarnya dai saya dengar-dengar bisikan sebenarnya. Oh. Ha, kita ha, kita takut takut sebenarnya tahun ini 2020 ni best terakhir KBSM. Aha. Uh -huh. Soalan yang selama ni empat markah jadi enam markah. Wah. Ha bila dah enam markah, ha, ini yang saya sediakan tujuh elemen. Oh. Kalau calon jawab dengan ada tujuh elemen dalam soalan kebat, Alhamdulillah, mereka dah boleh cover untuk enam markah. Banyak tu Ustaz. Ya. Yeah. So, dia tak boleh tinggalkan satu daripada uh, poin-poin yang Ustaz sebutkan ini. Lah. Ya, yeah, betul. Elemen-elemen mm -hmm. ha, ni. Mm -mm. Sebenarnya, kalau ikut dalam peraturan lembaga peperiksaan dalam buku yang diterbitkan oleh lembaga peperiksaan Malaysia, untuk soalan kebat saja, dia boleh sampai lapan markah. Oh. Ha, kan? Lapan markah. Jadi, kita sediakan dulu untuk tujuh sebab mm -hmm. kemungkinan kita takut tahun ini keluar soalan kibat yang enam markah. Mm -hmm. Bila enam markah, calon dah ready dah kat sini. Tapi kita tak perlu bimbang lah Ustaz kan? Ya, saya. Oh, kalau kita dah ada jadual seperti yang Ustaz berikan ni. Mm -hmm. Mm -hmm. Jadi, ini untuk membantu calon. Jadi, untuk isi jawapan ni calon-calon, berikan jawapan yang berkaitan dengan soalan. Mm -hmm. Okey, yang satu, hurang yang ringkas je. Gunakan, gunakan yang tadi supaya kerana. Supaya oh. kerana. Ambil tadi yang mula-mula itu. -mula okay, lepas tu huraian satu sampai huraian lima ini sebenarnya calon boleh isi untuk contoh kesan baik atau kesan buruk dan juga punca berlaku dan juga cara mengatasi. Letak mana-mana pun tak kisah. Uh -huh. ha, kalau calon letak kebaikan dia, keburukan pun boleh. Uh -huh. Yang penting calon hurai semua. Dan kesimpulan tu dicadangkan itu itu rumusan ringkas yang berkaitan dengan isi jawapan yang calon buat. Mhm. Uh -huh. ha, okay. ini elemen yang digalakkan untuk ada dalam soal jawapan soalan kebat. yang perlu diselesaikan oleh calon-calon SPM. Mhm. Uh -huh. Okey. Kita tengok contoh, boleh? Ah, saya ha. pun dah tak sabar ni Ustaz okay. nak nak cuba. Kita tengok contoh dia. Ah ha, sebab memang ini perkara yang paling ditakuti. Uh -huh. Sebenarnya. Okey. Soalan tadi ni Dai boleh baca? Boleh. Okay. Ramalkan implikasi sekiranya peraturan jalan raya tidak dipatuhi. Ha okey. Kita cuba tanya Suveta ada lagi Suveta. Ha. Suveta? Okey. Cuba jawab soalan ini bernilai 4 markah. Bagi dulu jawapannya Suveta. Jawapannya. Ah, ha, jawapan dulu. Kes, kes kemalangan jalan raya akan meningkat kerana pemandu tidak mematuhi peraturan dan undang-undang jalan raya dan kesan-kesan kemalangan ini akan menyebabkan menyebabkan kes kematian akan meningkat. Mhm. Ah, okey bagus. Wow, dia siap bagi, bagi huraian. Huraian ha, siap bagi huraian lagi. Siap bagi huraian lagi. Advance. Okey, tanya tepukan untuk Syabita. So, Ye. Yeah. Ha, okey, itu satu All jawapan. Right. Kemalangan akan meningkat. Meningkat. Okay, ada tak lagi jawapan-jawapan lain? Ha. ada murid, -murid ada siapa nak cuba? Islah, Islah. Okey, Islah cuba. Ah, uh, dia menyuruh pula ustaz. Malu. Hmm. <laughs> Malu okay, ada Wiya. Cuba, ada Ah. Uh, apakah implikasi sekiranya peraturan jalan raya tidak dipatuhi? Apa jawapan dia? Ya, kemalangan jawah akan berlaku. Mhm. Uh ini -huh. kerana tidak mematuhi peraturan eh tidak mematuhi undang-undang jalan raya uh -huh. oleh kerajaan. Okey. Kesannya kesan. Ah, teruskan, kesan. teruskan teruskan teruskan. Kesannya, uh -huh. semakin um, semakin, um semakin kemalangan akan sebabkan kerajaan menanggung kerugian yang besar. Uh -huh. Okey. Terima kasih. Ah okay. itu antara contoh jawapan. Oh itu cara memberikan cara. huraian saya. Okey eh? betul. saya akan share dekat sini, saya akan kongsikan dulu bagaimana kita nak tanda jawab so, tanda soalan ini. Uh -huh. Okey. So empat markah. Okey ini contoh jawapan dan pastikan calon kena buat dalam perenggan. Oh ah. tak boleh point tak boleh. Oh, dia kena dalam ayat dalam yeah. perenggan dia. sebab kan? bila calon buat point, itu menandakan calon bagi jawapan-jawapan yang berlainan. Oh, ya, okay. pandai jadi dah. Okey, saya dapat dari start lalu lepas ni. Alhamdulillah. Okey. Okey, ini contoh jawapan yang calon bagi. Kalau semua okay. boleh tengok kat contoh jawapan ni, kemalangan maut pasti semakin meningkat. Uh -huh. Kenapa meningkat? Kerana pemandu kenderaan memandu pemandu memandu kenderaan tanpa menghiraukan orang lain. Ya. Yep. Seperti memandu pemandu meninggal dunia akibat memandu terlalu laju Ini contoh so markah kat sini ada satu markah kemalangan tu isi jawapan uh -huh. huraian dia pemandu memandu kenderaan tu huraian yeah. okey huraian yang kedua pemandu meninggal dunia tu contoh mhm uh -huh. kan? Okay, kesan dia huraian yang ke 4 yeah. kemalangan ini akan menyebabkan kerajaan menanggung kerugian besar yeah. okey cara mengatasi pihak berkuasa perlu membuat rondaan di kawasan yang sering berlaku kemalangan maut Ha, oleh itu, terus uhum. buat kesimpulan. Oleh itu, tu rumusan dia ke Ustaz? Ya betul. Oh yang rumusannya. Ustaz uh, letak di bawah sekali tadi itu? Ya. Ah. Ini rumusan. Kalau calon buat macam ini insyaAllah. Kenapa saya highlightkan kerana seperti kesan sebagai langkah mengatasi dan uhum. juga oleh itu, ini antara cara untuk calon bina jawapan soalan kebat. Uhum. Kalau bawah sekali kita tulis uh, rumusannya, kita hendaklah selalu berhati-hati ketika memandu di atas jalan raya. Boleh terima, Ustaz? Boleh. Okey. yang penting dia ada kaitan dengan jawapan tu. Mhm. Mm kalau dai kata oleh itu kita hendak beli motor. Macam oh. jelah. Ha. Tak ada kaitan langsung tak ada kaitan. Tak ada kaitan. Okey. ini kalau calon jawab macam ni, mm -hmm. alhamdulillah dia akan dapat empat markah. Wah. Okey, sangat tersusun, Ustaz. Yeah. Bila kita bagi poin, huraian, kesan Lepas tu langkah mengatasi dan penutupnya. Ya betul. Oh, bestlah ustaz. Mm -hmm. Okey, saya cuba nak tanya kepada semua mm -hmm. ya sama ada di rumah ataupun yang berada di studio, ada tak jawapan lain? Ha, ada. Ha, ada tak implikasi lain yang kita akan dapat kalau pla, apa kalau peraturan jalan raya tak dapat dipatuhi? Mm -hmm. Ada tak? Ah, ha, selain daripada kemalangan meningkat. Ada tak yang lain? Ada siapa nak cuba? Apa jadi kalau semua orang memandu tak ikut peraturan? Nah, hmm. ha, itu sebenarnya kita nak tanya kepada soalan tu. Okey, Ahmad, boleh cuba? Aiman, Ahmad Aiman. Apa implikasi? Ha. Implikasi, ha, dengar tak? Ah, ha, dengar. dengar, dengar. Alhamdulillah. Hmm. Teruskan. Implikasi sekiranya peraturan jalan raya tidak dipatuhi uh, adalah uh, melahirkan masyarakat yang uh, biadab oh. ha, betul? bagus lah tahniah ha, Iman tahniah ha, ha, di luar pemikiran saya jawapan itu ha. tapi jawapan itu diterima diterima betul? Saya. Ya, sebab dalam soalan kehebat uh -huh. dia tidak ada peraturan pemerintahan yang khusus oh. yang spesifik mana-mana jawapan yang ada kaitan dengan soalan yang ditanya itu adalah jawapan yang bertepatan dengan soalan tu. yang paling geram sekali kalau potong barisanlah ustaz. Ha, contoh. <laughs> itu biadablah. Ah, itu biadab kan? Ha itu nak. Contohnya memotong barisan. Hmm. Ah ha, okay. Sebenarnya kalau calon sebenarnya kalau calon untuk KB ni dia susun jawapan tu banyak-banyak sebenarnya susunan jawapan itu membantu calon untuk membuat huraian satu, huraian dua, huraian yang tiga sampailah untuk sampai kesimpulan. Mhm. Sebenarnya. Okey. Ha, okay. Boleh? Eh? Boleh. Okay. Cuba kita tengok uh, jawapan daripada calon ini. Okay. Ha. Jawapan calon ini macam ni je. Oh, ramai yang mati. Ya. Yeah. Kerana bawa kereta macam orang gila. Yeah. Seperti bawa motor laju-laju. Lepas tu mati kata atas jalan raya. Kesan benda ini anak-anak jadi anak yatim. Sebab itu polis kena buat roblox supaya orang takut bawa laju-laju. Kesan baik, Roblox orang bawa motor baik je. Oleh itu, kalau kita naik motor, naik motor baik-baik sikit. Ingatlah orang tersayang. Wah. Ha, ha, ha. jawapan <laughs> macam ni. Saya je. Agak-agak nak bagi makan apa-apa ni, hmm, kita, rasa... bagi kita tanya calon calon kita tu. Okey. Ha, ah. Ha. ha, kalau murid-murid sekalian nak bagi berapa markah ni dengan jawapan yang menarik ni? Okey. Uh, Irfan nak bagi berapa? Teka je Irfan. Uh, hmm. Kalau saya bagi 4 Ah. Uh. Oh, penuh yakin dia jawab 4. Uh. Hmm, bagus. <laughs> Islam nak bagi berapa? Ha, Islam? Uh, kalau saya bagi 4 mata. Hmm, 4 hmm, juga. Okey. Ada Wiyah? Saya bagi empat markah. Oh, Dengan confident bagi confident, empat markah. Cik eh. <laughs> kita ingin cerita. Ha, cerita? Saya bagi tiga markah. Oh, dia bagi tiga markah. Tiga markah. Okey, cerita. Kenapa tiga? Okay. Haa, kita tanya cerita. Kenapa tiga? Uh, sebab ayat dia macam tergantung. Uh mm -huh. -hmm. uh, dan dia... Tak ada kepala ayat. Tak oh. ada kepala ayat ataupun dia punya ayat yang depan eh. Mm -hmm. Okey, sebenarnya yeah. aa, untuk pengetahuan semua calon yang berada di rumah ataupun di studio, mm -hmm. okey sebenarnya jawapan ini pun boleh diterima mm -hmm. dan markah yang diberikan oleh pemeriksa markah penuh. Oh, macam ni pun boleh ustaz eh. Ya dai, kita mm. nak yang ringkas, ringkas je. Kita <laughs> tak nak jawapan yang terlalu panjang. Sebab kadang-kadang bila ini khusus untuk calon yang memang dia tiba-tiba tengah jawab-jawab tu dia memang hilang ingatan sekejap. Oh, hilang <laughs> ingatan. Ha, kan? Dia tak dapat nak fikir macam mana aku nak jawab ni. Soalan kena ramal-ramal ni. Kita oh. bukan untuk nujum nak ramal. Oh. Kan? Okay, sebenarnya, bila soalan macam ni keluar, kita cuba tengok apa yang berlaku di sekeliling kita. ah uh -huh. ha, berlaku, yang berlaku di sekitar kita. Okay, kalau nampak orang bawa motor laju-laju, apa jadi? Ah uh -huh. ha, contohlah. Contoh, eh, uh -huh. contoh, ya, contoh. Apa jadi kalau semua orang bawa motor laju? Ha oh, nanti uh, akan berlanggar lah ustaz. Ha betul. Jawapan macam tu je. Oh ramai akan berlanggar. Kenapa berlanggar? Kerana tak jaga keselamatan. Keselamatan. Ha okey mm -hmm. apa contoh tak jaga keselamatan tu? Hmm tak pakai topi keledar. Ya betul. Ha okey jawapan <laughs> macam tu pun Satu kita pun boleh terima sebenarnya. Oh. Ini khusus untuk calon Ya memang kalau masa dia menjawab tu dia memang tak ada idea. Blank lah, ustaz ha, kan. Ah betul. Tiba-tiba hmm. kan tengah-tengah jawab tiba-tiba memang oh tak ada mati sekejap. <laughs> okey ah ha, dia kena refresh baliklah. So, <laughs> tengok balik apa yang berlaku. Sebab itu masa kita 2 jam 30 minit ni uh -huh. okey gunakan sebaik mungkin pastikan calon sediakan masa itu mencukupi sebenarnya. Sebab itu saya tak galakkan untuk calon jawab 7 soalan. Oh. Sebab kebiasaannya kalau budak tu dia budak yang rasa macam ada masa lebih, uh -huh. dia akan buat tujuh soalan. Ha, saya cadangkan jangan buat tujuh soalan. Lah. Uh -huh. buat lima, fokus untuk lima soalan untuk dapatkan markah yang maksimum. Oh, okay. Ha, itu saja. Jadi pastikan kadang-kadang memang ada setengah pelajar ataupun setengah calon, dia malu nak jawab macam ni. Uh -huh. ha, dia malu sebab kenapa malu? Alah, macam ni boleh ke cikgu? Boleh ke ustaz? <laughs> kan? Macam ya-ya saja. Ya, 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 Okay, sebenarnya inilah Realiti kebat kebat bukan soalan dan yang memerlukan jawapan yang hebat ha. tak tapi ia nak jawapan yang mampu pelajar berikan yang boleh menyelesaikan sesuatu masalah ataupun situasi okey cantik ustaz ada uh, topik lagi ke selepas ini yang kita nak belajar ustaz insyaallah kita akan cuba fokus kepada hmm. macam mana kita nak jawab kebat ni oh ha, sebab kebat ni sebenarnya satu benda yang pelajar takut Ah, sedangkan macam ustaz sebut tadi kita boleh mudahkan dia. Ah ha, betul. Ah ingat mudahkan jangan susahkan ah, mudahkan, dan selesaikan. Ya. Yeah. <laughs> Okey, itu yang penting. Ah, ah. Tapi saya nak pesan kepada semua calon. Untuk kebat ini, kadang-kadang calon dia suka jawab dengan jawapan yang yang terlalu bombastik. Oh. ataupun kita panggil gramatis. Okey. Okay, kalau calon calon memang boleh berfikir dengan baik saya memang amat galak-galakkan. Ya. Yeah. Okey, buat jawapan dengan yang paling bagus dengan ayat yang paling cantik. Akan bila kita baca jawapan tu memang wow, jawapan ni memang hebat. Mm -hmm. Tapi ada sesetengah calon ni dai, dia tak boleh berfikir untuk bagi jawapan yang amat gramatis. <laughs> ha, sebab kita tahu ada memang yang inilah kita tengah tertekan tengah jawab soalan, kan? okey. Jadi gunakan jawapan ataupun ayat yang mudah tapi ayat itu bermakna mm -hmm. dan ayat itu difahami. Hmm. Ha, kalau kita buat hmm. ayat yang tak difahami itu akan merugikan penanda sebab penanda tengok tak ada markah hilang hmm. markah. Okay, kita takut kebat ni 6 markah. Hmm. So kena hati-hati di situ. Jadi kebat ni dia uh, soalan yang terakhir ustaz. Tak juga. Oh. Ah ha, di setiap, setiap satu soalan hmm. dia ada satu soalan kebat Contoh 1A1, 1A2, 1B, 1C kebat Oh. Satu ni soalan lain. Oh ho, macam tu. Ah ha, dia ikut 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 kesesuaian dan ikut apa yang difikirkan oleh pihak lembaga mm ha, Kita tak tahu soalan itu keluar macam mana. Ya. Ha, tapi kena bersedia untuk pastikan calon boleh jawab dengan baik. Uh -huh. ha, okay, itu itu penting. Tapi saya nak sangat calon jangan uh -huh. kosongkan jawapan. Aha. Kalau kebat ni buat ayat biasa. Itu yang saya harap sangat-sangat. Okay, itu yang paling penting sebab hmm. jangan kosongkan jawapan bila kosong kita tak boleh nak tanda tak boleh bagi markah. Oh okey ayat tu macam kita tengah sembang-sembanglah sekalikan. Ya, ha yang ha, penting pun boleh diterima. Ha ya, dan betul lain. Yang penting dia faham. Hmm. Ha, ingat kalau pelajar dah buat dia baca dia faham hmm. insyaallah pandai dia faham. Oh. Ha, tapi kalau calon buat, dia tak faham, insyaAllah penanda pun tak faham. <laughs> dia ha, tulis, dia pun tak faham. Ya, kadang-kadang <laughs> dia macam tu. Dia tulis apa yang aku tulis ni, eh? Ha, kena tak apa. Ha, kalau awak tulis macam tu tak faham, kita yang menanda lagi tak faham. Lagi tak faham. Betul. Okay, itu kena jaga-jaga. Sebab ya. itu, kena semak jawapan dengan baik, dengan teliti, pastikan elakkan kesilapan dan kecuaian. Uh -huh. Kebat ni. Tapi dah ni sebenarnya, ha, ni ada satu lagi rahsia. Oh, rahsia. Ha, rahsia. Untuk soalan kertas dua, sememangnya kita nampak macam soalan itu soalan AC. Uh -huh. Tapi ikut trend daripada lembaga peperiksaan Malaysia, sebenarnya soalan kertas dua ini 50% ialah soalan yang aras rendah. Hmm. Uh. Sebenarnya. Ha, 50% aras rendah. 30% ialah aras yang sederhana. Dan 20% saja soalan itu berkisar tentang aras yang tinggi. Uh -huh. ha, tapi sebenarnya kalau calon baca, dia study, dia buat latihan, insyaAllah 50 markah untuk kertas dua, dia boleh dapat. Senang-senang dia. Ya betul. Mm -hmm. Lembaga tak zalim insya-Allah. Mm -hmm. ha, dia pun memikirkan masa depan pelajar kita. <laughs> betul cikgu. Okey, okay. boleh kita teruskan? Okey, kita teruskan. Okey. Rahsia yang perlu saya kongsikan kepada semua calon. Ha, di rumah dan juga di studio. Mm -hmm. Kalau ada jawapan yang anda rasa salah, jangan padam. Jangan padam, jangan padam. Boleh hmm. kan? pelik tu. Ha, ni first time dengar kan? First time dengar. Ha, sebab <laughs> biasa orang kata kalau salah padam. Eh padamlah. Ha, tu dah pergi. <laughs> Okey, sebenarnya kalau kertas dua, kertas dua saja. Kertas satu jangan. Oh. Kertas satu kalau salah kena padam. <laughs> kena tukar jawapan baru. Ini untuk kertas dua saja. Kertas dua saja. Awak jangan pakai untuk kertas satu ya calon-calon. Ha, gini ingat kan, ni. Kalau calon dia buat soal, sorry, dia buat jawapan tiba-tiba salah. Kan salah. Bila salah jangan padam. Kenapa jangan padam dai? Uh -huh. Agak-agaklah. Ish, saya tak tahulah ustaz sebab ramal si ramal. mungkin uh, boleh jadi jawapan tu betul. Betul. Ha, <laughs> <laughs> itulah dia. Sebenarnya, kertas dua... calon dia bagi banyak mana jawapan pun penanda atau pemeriksa akan tanda jawapan tu. Mhm. Uh -huh. Ah, jadi jangan risau. Bagi je jawapan. Kalau salah, jangan padam. Sebab uh -huh. itu saya ingatkan kepada calon supaya gunakan satu helai untuk satu soalan. Ah ha, itu pentingnya. Ha, sebab nanti bila TD eh macam eh macam nak tambah jawapan ah boleh gunakan kertas selayan yang sama tu untuk tambah jawapan-jawapan yang baru. Ah ha, so tak kisahlah jawapan tu agak panjang sikit pun tak apa. Ustaz, tak kan. apa. Ah ha, hmm. kalau ikutkan dalam kalau nak masuk dalam deperiksaan pun calon tak dibenarkan bawa liquid paper ataupun correction tape. Oh, tak boleh. Ah ha, sebab kita tak nak ingat ni so ha, calon jangan jangan padam jawapan. Jangan potong. Once pelajar calon potong je kita tahu. Oh calon tak nak jawapan ni di, disemak. Ha, Sedangkan sahaja. mungkin boleh jadi jawapan tu betul. Ha, betul. Sebab kadang-kadang yang dipotong itulah yang betul. Allah kita sayang. nak buat apa? Tengok je lah. <laughs> kan? okay? So ingat, ini rahsia yang paling besar. Jangan padam jawapan anda. Calon-calon jangan padam. Kalau ada sesalah, tukar jawapan yang baru. Jangan hmm. tukar. Tambah jawapan yang baru. Mm -hmm. itu saja kita dulu jangan jangan padam ha, ini benda rare yang orang tak suka buat <laughs> tapi saya suruh anak anak muda saya buat oh ya yeah. ya yeah, saya kata jangan padam jangan padam dia kata uh -huh. eh, ustaz kena padam kenapa salah malu saya <laughs> siapa yang kena lawak awak <laughs> tak oh, kenal <laughs> kan ini sibuk kata malu-malu buat je. Betul. Ha, PK malu memang kita akan dapat kesilapan dan kesalahan. Mm -hmm. Ini first time saya dengar ustaz. Ha, <laughs> kan, right, kan kalau saya dulu-dulu kalau salah tu memang kita padamlah kan dan ha. tulis jawapannya betul. Betul. Ah, ha, Tapi kertas ke? dua ini subjektif, subjektif. Ah, ha, dia bukan macam objektif punya soalan mm -hmm. ataupun item objektif yang ada satu jawapan je. Mm -hmm. Ah, ha, untuk subjektif ni jawapan dia ada pelbagai. Mm -hmm. Ah, ha, tapi dia ada peraturan pemarkahan dia lah... ataupun rubrik pemarkahan dia. Mm -hmm. Tapi sebenarnya tak kisah dia akan tak walaupun calon bagi jawapan banyak aa, bagi je hmm. kita ataupun pemeriksa cikgu akan tanda semua jawapan yang diberi kadang-kadang ada calon tu buku jawapan tu ada 8 helai dia tambah lagi 3 oh. ha kira, kira memang dia nak bagi jawapan yang banyak oh. tak ada masalah tak ada kita masalah kita akan tanda ha, hmm. okay, penanda atau pemeriksa akan tanda semua jawapan yang diberikan oleh calon dalam kertas dua tasawur Islam Mhm. Mm okey okay. boleh kita teruskan? Okey, kita kita teruskan lagi. Mhm. Mm okey. Ada beberapa tip tambahan yang mm -hmm. ingin saya sampaikan kepada calon-calon di rumah ataupun calon-calon yang berada di studio. Okey, yang pertama, tulis jawapan guna pen sebab ada calon ni dia gunakan pensel. Oh, haa, ha, dia teringat zaman sekolah rendah agaknya. Ah, <laughs> ha, okey. Dia tulis pakai pensel dan ada calon digunakan dakwat basah. Oh. Ha, saya cadangkan kepada calon jangan guna dakwat basah. Sebab kadang-kadang bila tengah tulis tu, dia tergeser sikit je, hilang dah. Alamak. Ha, sebab tak kering lagi dawat tu. Uh -huh. ha, so, elakkan guna pensel dan juga elakkan guna pen dawat basah. Uh -huh. Kalau boleh, jangan guna pen warna merah. Oh. Ha. Dah jadi cikgu pula tu. Betul. Ha, sama ada pen biru atau pen hitam. Ah uh -huh. ah. Ha, Okey. Yang kedua, satu soalan untuk satu helai kertas. Oh. Ha, Okey, satu Walaupun soalan, satu helai. Jawapannya pendek. Tak apa. Oh. Alih kertas yang baru? Ya. Sebab oh. buku jawapan tu tebal dah ini. Oh. Calon akan dapat buku jawapan dalam Dewan peperiksaan. Mm -hmm. Jadi gunakan satu lain untuk satu soalan. Kenapa tu Ustaz? Okay. Sebab kita takut tengah-tengah kita semak tu dah ini, tiba-tiba nak tambah jawapan. Dah ruang dah tak ada. Ah, ha, nak letak ke mana? <laughs> ha. betul juga. Betul tak? Lah. Lah. Jadi kalau eh ada calon, pengalaman saya mengajar ni, ada calon satu test pack empat soalan tau. Ha punya jimatnya dia tu, ah ha, kan jimat dia <laughs> sampai dia tak nak bagi uh, apa pack yang banyak selai dia kata kat saya tak apalah ustaz selai jimat saya <laughs> kata saya kata jangan untuk peperiksaan sebenar SPM uh -huh. untuk nampak kemas jawapan mm -hmm. tu pastikan satu helai satu soalan mm, kalau jimat-jimat ustaz markah pun jimat nanti eh sebab <laughs> dai sebenarnya buku jawapan tu ada 8 helai mm. kalau guna dua membazir namanya <laughs> hang betul tak pembazir amalan syaitan. So, jangan buat. Kita habiskan buku jawapan itu. Okey. Ah ha. Sebab lembaga dah bagi. Kunikan <laughs> saja. Okey. Dan yang ketiga, baca soalan lebih daripada tiga kali. Oh. Ah ha. Sebab nak faham. Betul-betul apa konteks soalan yang ditanya kepada calon. Sebab kadang-kadang calon ni dia juga baca sekali je. Okey, ha, bila baca sekali tu kadang-kadang dia cuba terus terus jawapan. Tapi sebenarnya calon di rumah dan juga calon di studio Okay, kita baca soalan itu lebih daripada satu kali paling minimum tiga kali ha, jangan risau masa kita dua jam tiga puluh minit uh -huh. ha, hari Kamis nanti 25 Mac nanti kita exam kita periksa bukan petang Ha, kita dua di pagi. Oh. Ha, jadi tak ngantuklah sepatutnya. Aa. Lah. Ha, ha, Okey. Hmm. Sebab ada calon yang dia sempat tidur <laughs> untuk tidur mendapatkan lagi. ilham mungkin. Ha, kan? <laughs> okay. Perkara kita... tengah-tengah jawab tu mimpi ke? ha, <laughs> tu yang kadang sampai peta semua keluar. Okay, jangan <laughs> macam tu calon. Pastikan kena fokus baca soalan lebih daripada tiga kali. Okey, Setiap jawapan bagi pecahan soalan perlu langkau lima baris. Oh. Sebab itu saya kata satu helai satu soalan. Uh -huh. Macam tadi tanya, tanya tadi, macam mana nak tambah jawapan? Ha, bila kita langkau lima baris ini calon boleh tambah jawapan kat situ. Oh, waktu dah ulang nanti kod nak tambah ke ha, betul? Hmm. Ah, ha, tambah. Kita kan suka menambah. <laughs> betul. Betul. <Okay>. Jangan pergi <laughs> lain eh. Okay, eh. Dan ke yang kelima, jangan kedekut jawapan. Dan jangan tamak jawapan. Tamak jawapan buat apa Ah, ha, wasatiyah. Wasatiyah. Ha, ah, berseder hanya. Just nice. Okey. Nanti saya kata tambah dua je cukup. Oh. Ha, tambah dua. Tapi kadang ada calon, dia min soalan minta tiga. Dia bagi satu je. Lah. Kedekut Salah pula tu. Salah pula tu. Macam mana nak tolong? Tak nak tolong dah. Okey. So kalau dia minta tiga, bagi lima. Okey. Dan jangan tamak sangat. Apa maksud tamak? Nak tiga, bagi tiga puluh. Tiga okay. puluh? Ada. Kita pernah jumpa calon yang sedemikian rupa. Okey. So, jangan tamak sangat sebab kita ada cuma 2 jam 30 minit. Satu soalan 30 minit. Kalau calon fokus kepada satu soalan saja dah habis sejam, lagi empat uh -huh. soalan letak mana? Okey, so calon kena pastikan pandai urus masa dengan baik supaya tak ada berlaku kesilapan yang mudah. Okey. Okey. Ha kalau clueless, uh -huh. okay. kalau clueless cari jawapan dengan kaitkan situasi yang pernah kita alami. Ha, sebab itu kadang-kadang kita tengah clueless tu ataupun kita tengah tak ada bernafik, duduk sekejap pandang luar mana tahu cerita pasal motor, motor lalu. Aksiden. <laughs> ah ha. uh, uh, ah aksiden ah. Ah uh, terus jawab aksiden. Uh, Okey. <laughs> ya. Okay. Ah Allah beri kita akal untuk berfikir uh, dan kaitkan dengan persekitaran. Boleh kendap sikit luar tingkap ha. kan <laughs> macam tu kan. Boleh kalau nak. <laughs> Okey. Dan Jawab saja, jangan malu dengan jawapan anda. Pemeriksa mm -hmm. tak kenal. Mm -hmm. Dia cuma kenal satu je, Jantina. Jantina? Ya. Yeah. <laughs> Jantina kita kenal. Kenal ya? Yelah, IC. IC betul. Kalau ganjil, lelaki. Oh. Kalau genap, perempuan. Oh, tu Itu je kita tahu. Hmm. Ha. Okay. Dan kalau boleh, jangan letak ayat-ayat yang minta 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 kesian. Oh ada juga ada juga contohnya ha, tolonglah saya saya ni ni je nak dapat A ha, tolong saya tolong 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 ha, tak payah ada surat cinta kat bawah tu haa ha, jangan buat okey jangan buat ada juga saya eh? cuba merasuah lagi jangan juga buat okey ustaz bagi dah boycau nanti jangan okey so sebenarnya calon jawab je okey jawab saja kalau katakan itu yang terfikir dalam kepala dalam minda dalam fikiran uh -huh. tulis je Ah, ha. yang penting jangan tidur kawan sebelah. Jangan <laughs> tidur kau sebelah. Ha, jangan <laughs> macam tak biasa buat kan? Okey. <laughs> Dalam <laughs> dia orang jangan buat. Okey, sebab kalau kena tangkap kena hmm. rugi okay. dah rugilah. Ya betul. Hmm. Okey. So jangan malu jawab saja soalan yang kamu nak buat, calon nak buat, okey. Pastikan uh, jawapan yang dibuat itu ada makna dan juga difahami. Hmm. Okey. Soalan perbezaan, katakanlah soalan perbezaan keluar. Kan? Okay calon perlu buat jadual perbezaan. Dicadangkan buat jadual. Mm -hmm. okay, sebab perbezaan ini dah lama tak keluar. Tahun lepas baru keluar sekali. Mm. Okay, tapi katakanlah kalau soalan perbezaan ini keluar, calon perlu buat jadual bagi dua. Apa bentuk perbezaan? Contoh soalan, terangkan perbezaan muamalah Islam dan juga muamalah konvensional. Ha, sebelah muamalah Islam, sebelah konvensional. Itu salah. Okay. Dan yang last ialah doa sungguh-sungguh supaya Allah permudahkan urusan menjawab soalan. Mm -hmm. Okey, ikut kefahaman dan kepercayaan masing-masing. Okey, doa kepada Tuhan, kepada Allah supaya Allah mempermudahkan. Okey, mm -hmm. yeah. yang paling penting Allah berikan kita kesihatan yang baik sepanjang kita melakukan dan menghadapi peperiksaan itu. Wow, penutup tu yang paling best sekali ustaz kan? Maknanya yeah, doa sungguh-sungguh ya. supaya Allah mudahkan urusan menjawab soalan. Mungkin ada nasihat terakhir daripada ustaz nak bagi semangat kepada semua calon SPM. 2020 pada tahun ini. Okey, insyaAllah. Untuk semua calon yang berada di rumah maupun di studio, okay, pastikan semasa peperiksaan itu berjalan, mm -hmm. pertama, jaga kesihatan diri. Okay, jangan bagi sakit atau demam sebab mm. kita takut kuarantin. ha, <laughs> okay. Lagi susah nanti. Okay, yang pertama, kesihatan. Yang kedua, pastikan amal ibadat kepada Allah yang fardu lengkapkan. Dan kita tambahkan dengan amal ibadat yang sunat. Yang ketiga, ada masa lagi sempat untuk bincang dengan dengan guru, dengan kawan-kawan, dengan rakan-rakan. Okey, kita bincang. Tak faham, tanya cikgu. Tanya ustaz, tanya ustazah. Jangan tanya pemeriksa ataupun jangan tanya pengawas pemeriksaan. Mm -hmm. Dia orang pun tak jawapan. Okey, kalau ada masalah yang tak faham konsep, tak faham maksud, tanya kepada guru. Ya. Yeah. Nah, yang keempat, sepanjang pemeriksaan berjalan, gunakan masa sebaik mungkin, jangan jangan hilangkan jawapan-jawapan tu kekalkan dan yang paling penting calon kena ingat uh -huh. setiap jawapan tu akan ditanda dan jawapan anda belum tentu betul untuk ya. fikiran anda tapi sebenarnya jawapan itu akan betul oleh pemeriksa itu sendiri mm okey ustaz ini, ha, ini dah ustaz dah bagi tips macam-macam dah untuk murid-murid mungkin ada murid-murid uh, nak tanyakan soalan kepada ustaz ah ha, ini, ini ada peluang ni nak tanyakan kepada ustaz silakan ada tak yang nak tanya soalan kepada Ustaz? Ha, ataupun macam mana Ustaz? Kalau blank ke, nak buat apa ke? Ada tak yang nak tanya? Silakan. Ha, ada tak yang nak tanya? Ataupun nak tanya soalan-soalan dalam subjek-subjek ke? Uh -huh. Ada tak yang nak tanya? Kalau tak ada nak tanya, saya lah nak tanya. Silakan, Nair. Ha, Okey, murid-murid sekalian. Ha, untuk subjek uh, Tasawur Islam Kertas 2 ni untuk kebat apa perkara yang perlu ada dalam jawapan uh, yang ustaz ceritakan tujuh perkara tadi uh, siapa boleh jawab betul ustaz tujuh betul oh betul okey silakan pandailah <laughs> okey Ahmad Aiman uh, nampak macam nak cuba tu dalam soalan kebat ni apa yang kena ada uh, tadi Ustaz ada bagi tahu kita, kita dah bicara panjang lebar Ustaz kan? Ya, betul. Okey, silakan. Ahmad Aiman sekali jawapannya uh, dalam jawapan apa dalam jawapan soalan kita Aha. sekali kena uh, isi kena berikan isi hmm. jawapan okey hmm. pertama hmm. yang kedua pastu uh, target huraian okey yang ketiga uh, tiga Raya lengkap Okey, bagus. Boleh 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 ustaz eh? Boleh boleh. boleh okey, ada tak uh, murid-murid lain nak yang nak sambung lagi? Yang keempat. Ah, kita nak tanya Adawiyah. Okey, Adawiyah. Ha, ah, tadi dia dah kata kesan lepas kesan apa? Kesan a uh, kesan baik, okay. kesan buruk. Okey. Ah, okey, lagi yang akhir sekali? Kesimpulan kesimpulan. Okey Ustaz, boleh Hanilah. ke? Boleh. Oh, saya rasa diorang ni soalan kebat ni uh, tak seperti yang orang lain cakap, kata susah sebagainya, mungkin diorang ni boleh jawab dengan full mark kan? Ah ha, betul. Ah uh, okey, uh, saya sebelum kita akhir ni Ustaz okay, kan, boleh? saya nak tanyalah kepada Tulasi, Bati mungkin uh, ada sesuatu yang awak nak nak bagi tahu kepada uh, kita semua tentang subjek uh, tasawur ni. A uh, Tulasi silakan. <tuh> Um, ah macam mana awak boleh, boleh ambil akan... subjek ni? Macam mana awak boleh ambil subjek ni? Apa apa pandangan awak tentang subjek ni? Ah uh, saya ambil dengan keminatan saya dan saya boleh tambah general knowledge saya hmm. dan boleh tahu pasal agama uh, orang lain. Mhm. Mm Okey, thank you. Ah uh, sebab ustaz uh, boleh kata mereka pun juga mempercayai bahawa setiap manusia ini perlu melakukan kebaikan, Ustaz, kan? Ya, betul. Uh, okay, uh, so uh, sebelum kita tamat, uh, Ustaz mungkin ada kata-kata akhir untuk pelajar-pelajar uh, kita, Ustaz. Okay, calon-calon, okay, pastikan untuk calon di rumah dan juga calon yang berada di studio. Uh -huh. okay, sepanjang peperiksaan nanti, uh -huh. okay, jangan buat kesalahan-kesalahan uh. kesalahan dan juga pastikan dengan ibu bapa jaga hubungan. Ya. Ha, sebelum pergi periksa, ha, salam, cium mak. Bapa pun kena cium juga. Ini hmm. mak je cium, bapa tak nak cium. <laughs> tak ada <di> dekat situ. <laughs> saya setiap kali jealous dengan anak-anak saya. Dia cium mak dia je, saya tak ada cium. Okay, cium dengan mak, cium dengan ayah. Dan juga pastikan sepanjang perjalanan itu, okay, jaga hubungan kita dengan Allah Subhanahu SWT. Hmm. Dan yang last, last, jaga hubungan dengan sesama makhluk lain. Aha. Jangan lagi perasa langkah kucing. kucing Siap kucing itu Itu jaga hubungan Adalah nak cakap tahu Cara bagaimana tanggungjawab kita Menjaga hubungan dengan sesama makhluk Okey, okay. Terima kasih Ustaz Rasa kita seronok sangat hari ini Dapat bersama dengan Ustaz Zazali Dan pelajar-pelajar sekalian Jom kita ucapkan terima kasih kepada Ustaz Dengan meletakkan tangan di dada Boleh tak? Terima kasih Ustaz Sama-sama Terima kasih, terima kasih Ustaz. Okey, ah, uh, norma baru Ustaz kan? Ya, saya. Okey, dan uh, saya nak ucapkan terima kasih juga kepada pelajar-pelajar. Tullah Ahmad Aiman, uh, Irfan, Nur Isla dan Adawiyah. Sebab join kelas kita pada hari ini, mudah-mudahan anda semua dapat dalam subjek ini. Okey saya. Terima okay. kasih saya. Okey insyaallah sama-sama. Okey dan penonton-penonton uh, sekalian, uh, kita dah habis dalam topik tasawur ini. Uh, kepada anda semua yang ambil subjek ni, saya doakan anda pun akan dapat straight A dalam semua subjek yang anda ambil pada tahun ini. Alright, kita jumpa lagi dalam Tariq Ilan Najah SPM Ishrin, 20. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Didik TV KPM Saya Zalnurin bin Zanan Bapa kepada Ahmad Aiman bin Zalnurin Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Suria Perdana Batu Pahat Johor Mendoakan anak saya Khususnya dan semua calon sijil pelajaran Malaysia tahun 2020 mendapat kejayaan cemerlang untuk perbiasan kali ini. Harapan saya dan seluruh warga Suria Perdana agar para pelajar dapat menjawab kertas peperiksaan dengan tenang, baik.